Zul, nak tahu tak siapa pemenang bagi episod 2 Cuti-Cuti Malaysia? Ha, tahukah anda peserta ini telah berjaya mengumpulkan sebanyak 602 view dan 148 like dalam masa 4 hari sahaja? Wah, hebatnya! Ha, siapakah pemenang bagi episod kali ini ya? Menangnya ialah... Adik Yusra binti Yusriza dari SK Datuk Wan Ahmad, Perlis. Tahniah diucapkan kepada adik Yusra. Teruskan kecemerlangan anda. Ha, kepada yang lain, jangan berputus asa. Ha, terus cerdas ceria bersama tim CDC setiap hari Rabu jam 8 suku malam. Jangan lupa tau.